Masa tapo. Aku akan mani nari faci si ada hal kamu ni boleh beta. Berarti boleh sekian mana orang senti. Ufa tak nak kena narka. Nerecit cerdik. Na wali imbutu malin anjir. Ewa. Si wali imbutu. Lafa galagal cerdik. Ewa. Boksi. Ewa. Fura kena. Dirki na wali imbutu yati. Dirki na wali imbutu. Ufa tak si rabaste. Ufa na raji cerdik. Akka mitum barake. Akka si tina raji cerdik. Ewa. Aku mana gora bulena imbeku ambeta. Takku awan akan argi. Rifat edit mana rumah garut tarik. Mana gora burembe. Apa nak? Namanya tu nabi dulu. Aku mana. Boleh nabi tak? Tole. Boleh nato murta. Akan. Abanasa. Nat. Wna gote. Natum timire. Nawan ini cipta mana sih? Jisa nanti. Nak abu tadi? Hah? Stop for the liars. Kurban mana desa? Stop. Oh. Eh jarak kurban kan? Oh so tu beti maru ran. Nram fita ini fikir cembai. Just walk on it. Hello. Hey, Jamal. Mananjira, khabari janjira manay. Jartin tiya sinjirtu. Do suki sinjirti ti isi swidi tu maulin kota. Ay, galatu me. Abo, akam. Nagami. Man, jirta. Abo wanyar anagi. Wanda mu nagiem ben. Wanam muar game ben, wanam tak kucing game ben hijau. Mal tadi pun lagi amin. Kuno mihman ini tiada lagi apa sahaja ada kena. Abu? Abdi betul. Mal tadi. Wan ni teh. Jadi tino boleh sabdi. Kabde mana tu fatanari? Rab kat si mulki teh. Barabas teh nawal ini istimewa ini. Ufade butuh rab kat si rabas teh nawal ini. Nawal jaraf tu mulai ini. Balabu ustaz, gini dirkin kau dia osojar si berjuang, osojar seni kim, ini jalan ke maaf berangkat balan ini, kau dia abdi dia tu cofat maaf, nawali istimewa, nawali istimewa itu mesti istimewa fata rawaste, in kami karena kasih tidak ada abdi nak kabe, dide, balabu ustaz, muncat tiada jawa, muncat tiba dua kasih gini dirkin nama si wali kisah tengen nama jalan sen, dua ni orang kisah, eh kisah kah, maaf kisah ni. Dirki saya nak cik saya cuba nak dirki siapa kasih kau tu? Yo, nawal di cik tuan esnya tiada cik sama. Wah, amarah juga mal kau dalam berapa? Ati yang nyusi ni, jadi ini nanti. Isu apa? Apa yang saya nanti? Abdulman, apa yang saya? Wah, sabar. Aku cik saya. Selalu ada keterawas sesuatu ni ber. Keterawul ni sesuatu ni. Hah? Wah, macam dufte ni enten. Entah lo baru aku masih ni tutu kau berarah kita masuk tu sejak kita lagi tu. Abdulman, ati agar tiada dua gas. Isu mana nanti ber? Ti berana itu ber. Git di nak abg nak dah. Dah. Dua berti, berana. Eh, mana usaha? Hello. Jamal. Jadi ti yang food ini di sini cuma ti anak tu dua food aja. Naga laki abdi ini guna wan ini buat aja anak. Himit. Eh? Himu? Him. Guna jadi opel ini sahaja jenis ini saja ni. Abdi ini. Isi wajib. Yeah. इसी कभी वो जीजी से जाम होना है दिल की कभी वो जीजी दिल की वो जीजी से जानी थी इसी है यार जिन्हा फूड जाती थी अच्छा मत इस आये आये गलत हो दिल की वो ना वो जीजी से व्यस्त बर्तन बराना माल इसी जत्ता सर इन्हीं नो बाला के बाद माल बोले से कमी तीन नो जीजी से जाती हो पहले साल जो दिल की दरामुल्ते Laki, isu makanau yang mana ini kerjanya nama latte selfie sudah inu manu. Eh nun? Abdu makanau. Selfie so? Eh, selfie. Akak ni wajib cheese, inu manu. Eh, akak ni wajib cheese. Eh ga? Eh, selfie so? Selfie so? Eh, selfie so. Selfie so? Selfie so? Selfie so dah, selfie so. Eh, selfie so. Hello, Abdullah. Mereka dah fikir tu nanti mana ti? مالي ننقافتين وان تكاد اجينيين بيني دي مي خطو من متين ستي ما مخينو متين دي خطو دفي دي امو مانتان هنتي منتين سيكو جرا هاي دفي بروبان لفين سيا دفي لفين مي رايم بنا سوتا دفتين جرا Apa jalan? Akan. Naga. Ayah. Mahal. Masalah dengan mana? Mahal. Masalah di. Sekian ni bukan saya kuyang. Orang itu yang. Mahal tunggal ini miwanggal. Orang itu ni. Mahal kalau garai orang. Sawani sih jauh lagi. Ah. Di itu. Jarti obat lesa atau jerat lebar. Jarti obat lesa? Eh. Jarti obat lesa ni mu. Safukan.
din kee nama kabraa jirta san keenyu maqaan isa akkamitti abdii walii dhalaabdii bara jaarsi waliin jira oduma waliin jiru niniis oduma jaarsi isaa bakkuma jaarsi isaa jiru jaarsi isii jiru toolee nate oduma jiru safu alabdii kenna laa kan safu ati agarte mo'eenu sii na dubbii kana wa isumaan natti hime afaan isaatiin abdii masiine afaan masaatiin natti hime Boleh lah kerja dia? Kan aku Farah kau yang fani Ini saya kata kerja dengan aku Ini saya yang tak? Ini saya tu? Sem Saya tu? Arti nama tini mini ni Ani citi dah semua tini mini ni Nama tak ketini mini ni Boleh ni mohon Ini mohon safu Sina Hai, mana Teresa sah? Dagingnya. Abdi,
Ana tetayam. Ani guri na mana cetun. Matam marak dede, macati matam marak dede, guri kiyo. Amma iyo ana mal baje ek amma takan ke sanga banuma. Kuni ma ruga ta ruga wa. O bole su ma kiyo. Akani tijarati o bole sa fiyo chinchis. Eh? O bja isimo oji ki sa jarati o bole. Isino wa kun jate o chinchis. Nendo bol siru ma yu isito mana ol kabate ya. Mana ti kabate ti kabate u fata ma parte. Ata makana fu. Chiti da dubbi kana yala ambasi. Ichiti da dubbi gurra mo no ki ta sinje. Ichiti. Ichiti na kala su tim ti. Amma de mega. Kurisa ati kurisa ati. Wai nampati. Chaltu kimti wara kana kala go. Abba yati la ma wara jessi si fakala wara jirti ni. Ma tul farda mi ti ga yati tatafe ga farda yi. Sana. Ai, azu ta zo sa. Aso ni re. Ma te ta mu wara. Ati ko. Jati te ma ma ni sin kala raji tukun. Sin jati tu ma te ta si ga ni. Abba wara jirta jati te. Mazaru de dia yardin di mata. Opala ya la ma wala jesi so jwa si tala ga ni tu bagatu. Mazaru de. Mazaru de ta ta mala ta ta mo sidni. Du wa kam inta rena gra mazaru de jardi yar mo jim dutte mo khade tu dala ta tarra ka ta mo gro. Opala ya ga ni no jir raf mara ta ri te akadir ki ni. Sabira mo ta ta mala ma sal fatu. E? Opala si yamu. E ba. Opala sa ga ni no jim dutte mara fa da hundara chichir tara ri kuno. Mara ta chifa ta ri. Nabira butte ta sa nu. Ma ka si bira butte. E ta ya si jir ta ka sin de ta kar dare. Oi, pasal famous tu. Ya ke dua je jangan nak beri mohon mana beri boleh. Kita tak siar tu dia nak beri boleh. Aku fuku bangkap tu yang cuba. Rafu mana ada tak lagi. Ini ni mah esok kan kita serap fikir ayah lah. Si biram bul lagi ni mah bukan biram bul tak jadi. Apa itu? Ia malam masa itu serap susah duit. Jadi ni jangan mohon bul tak ayuh si nak gode tu naga. Aku mana nak gode bahagian. Si bul tak. Ini nak kerja leh wajib ya orang ni ada leh jumpa ni. Aku mesti nak kerja ni. Aku ni timbal itu bukan si bul. Ya orang beri bul tak ajar tu dia malah dia out. Mereka apa tu jenis training kau? Ati ni rumah mana kau dah kau? Ati ni aku tu hasil tu jira. Hendi waktu televisi ni orang ni ati kelas rasa orang tu jira ni ati. As tu ente semua nabi rumah tu jadi dia cakap tu. Mereka kau duka kau tu segera ramai. Entah orang tu yang kau mesti siapa kau? Ya orang terang kau dapat tu orang pun jadi orang. Assalamualaikum. मैं गत्तर माल दादी माल लगावता हूँ मैं। वाह नजर पूजे में चाबो सुते जे माँ तेरी नहीं। तेरे से पूजा जेता। सिपराम बुलेगा। ना ना। अंधोपी रुगाम के खान। वो कौन तो बुत्तों को बनाये मिम्मन? वो तो कुमार कुमार जी ने तेरे मना है पक्के तो बुत्ते मु। सिपराम बुलेगा माल चाहती हूँ इतने इसा� Amma ura apa nu? Jauh pun kau juga anu. Tapi ni amma aku tu pintu tu betam tu ti. Wah, ini ada tempat mula. Hara ke bawa mereka tu? Astaghfirullahaladzim. Yang ini sofrulah di zaman tenaga mana mandor? Pintu mana di zaman tenaga mana sofrulah di ni siapa? Ini nanti amma tu. Nanti mudi am tahu ba? Yang itu pintu siapa tiap kali tu buat? Mana tu? Sofrulah pula ha. Wah, ura betar ada tanah mereka tu. Ini ada tempat yang siapa ni? Hai syaitan, semua suara selfie syaitan ini syaitan rukam khanas. Mereka syaitan sihir, sihir tapi kau berapa tu? Bunuh orang ini semua suara selfie. Jimni, yang kira ni, yang kira tiada orang tiada tu mat, tiada orang tiada tu sih, singkara panu, bukan sih rajin. Tiada orang tiada tu, bahkan bukan tiada tu mana rasa sih disusi. Awal ini sihir, him sihir, dan him, yang him kira orang ini sihir, sa him kira, mereka ni, yang kira ni sih, esok bukan sih bukti beliau kena sih. Amin abis itu muntah, abis itu adun, abis itu jin, aku bayar tu bukti. Tai. Tuntar mu kara liu. Aku tu pun mata ni nyusi, pegi nyusi. Tuntar mu kara liu sinje. Amu sih nak tinggi nyusi sinje. Tai. Yang ini nyusi sinje. Enyu mana, abis itu pita nasi odi. Salah tu kau dah. Pita nasi odi. Enyu, abis pita nyusi odi. Sunjir nanti me. Tu pun mata enyu kau sinje. Me berani. Enyu me kau nyusi me. Tu pita me. Abdullah nanti me. Eh? Abdullah. Hingga Abdullah nanti me, kan Abdullah kuno. Abdullah nanti me, kan Abdullah video waktu, kan di sini furu itu apa? Hei furu itu, kan di sini kita bisa. Dia untuk Abdullah video waktu. Oh, tadi naga? Eh, oleh. Tadi. Akan ni lagi mu? Siapa Abdullah? Adik jahatin dia kau jadi operasi untuk cincin saya sudah kerja. Anak bantah. Eh, siapa? Umman di barat, di sana. Televisyen aku dapat sudah manjalah ni biar berbudak ter, tetapi akan amat lagi. Televisyen ani, ya akan amat lagi. Ayah saya pun terangkan. Siapa orang tu mengaku bahawa ni nanti bersih rumah ini kerja kerja nanti entah. Gara gara dia manjiu. Eh, aku kasih obat esran kebal ini cip. Ani agar le. Garu, aku mahu anak kerja aman ini sinjir ayah aku mahu ijak iya karena kerja aman.
دوباره کمیتی نمره یک مار جیگه دیگه هر که دیگه مار دیتی نمر دوباره این یو خزتیم خون یکی جگه دیگه مدیره چی جیگه آنها من آنجا تو خون این یو خزتیم خون آنی بار دوبی بکنن اگه آمانو نگاه زنام برادا دی رایو فورو زینج دوباره این یو رایو تو خون آبا چالا که نم بیتامی آبا ما چالا که نگود دازن تو جانی را ارگه کمانت افت را بافته هم نبرد اسم مام متا اسی لگه آدی بیته دیگه کاری اس نیست لگه نیمی نم ارکه لگه زن نم فی دوباره ابوان نم دو رجیم I'm not going to be able to do it. Ya tu mesti jaga hati kan nama diri si adunya orang aku yang tuan. Mereka pun tak kerja orang orang nak ayah. Takkan ini pas Yesus tak kerja hati Yesus tak kasih Yesus orang orang malah isi rumah masih dengan orang. Lepas nak ayah sini. So boleh sekali malik nama Yesus fi karan tani dia yang tami ti. Angkat dia jangan arki ni ti jadi dia nama jadi cerita ti. Ammu angkat ti mesai ti bo. Wah bang si tokoh ni nak apa dia bos? Kau sih semua kau ini habitan. Yo sih semua duduk ni. Semua kalau Suma aku boleh jemu, dia mesti musa nabi dia. Musa faham, tapi singkala. Nabi di kurba, mana sama dah mesti. Mal, boleh gaya ke mana mal? Atau boleh sahaja. Mana sih fit dalam? Fit tu kali, fit tu aja sih. Fit tu niat dua orang ni nak rubber batu jir. Hey, mal tu berapa lama guys? Mal tu? Mal kali ya. So tu bina rambas ini saja. Mal kali ya. Mal kali ya. Kita. Mal. Ada uang, mana ada di sini? Kita yo. Saya nunggu berapa? Hai, men. Asih me, mal kalau dia betul. Abah sih me, bar masih me, cakap dengan orang mauli sa. Makar sahijun najit. Sahid. Sahid nak lagi. Baku me tiada kiri je kerja. Lagi. Boleh sih ujirah. Negar sih sa. Nai me, ma asih tu mana? Mana mana kan? Jadi ni tak. Kuno. Lagi tu jono. Jadi sih nak kau. Baku tiada kiri, boleh sih ujirah. Nai me, ma boleh sih. Nai me ma. Ah. Hai. Dah kuma amta. Kuma apa esan? Hai. Kuma amta. Hei. Kuma kau. Unme awam baik kamar, awang kiji bang kamar. Rada gay. Wan dah matu kau dah. Anak saya tu semua ada. Isen nak kerja. Ani wo. Eh. Amma saya pergi kono. Amma nak kerja, kau tu boleh isen nak kerja. Bicara marri jansen. Ah, bicara marri marri. Kono. Isen kau jinji saya kerja. Yo mina pin isen ni walin jinji sunu agar. Ni marri. Hi bicara. Masih wat jinji isen nanti leh. Dua boleh sah pula. Kau nak kau jinji saya kono. Andrew bergerak ya, thamale malis itu dua kali terlalu ter. Yo berbadan angkat. Oh sena mereka itu berbadi. Yo hanya bom biasa itu sahaja. Dua kali awak bom biasa ni. Itu sahaja cuma. Ya orang apa dah mesi ya? Ya berisi mana lagi? Anak pun tu pintu tak kata kita ibarat awak tu berbadi. Mana? Aku bom biasa itu tu berbadi ni. Jiran tu berbadi. Hari ni berbadi jauh tu mesti nak kerja. Karena aku kata tu korup lagi. Dubi aku, mereka aku tu lalu aku lah. Ani bom dosin, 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 dosin. Boleh sih kak dos. Dosin yang berisi apa tu? Egan dosin kita nak yang apa? Apa? Thai. Disi ni? Hoppa. Bom biji tu disi. Dubu mager tu awam ferisi kafal lagi. Dubu manu dosi me. Eh mana kalau jatuh siving kafal ya berisi dubu masa dosi naik kafal. Aku nanti apa? Nanti aku kafam neje tu dubu tak kiti tanat tiri. Aam mesin ni macam siapa cuci sebentar ni? Eh? Ati jatere? Eh? Duga jatere? Eh duga ini me. Rugai ya temu, ada bapa ni asmana. Lucky asmat dos. Yo ani mejeri. Nabi cik, si wali cik sen buvet ini yo wali cik sen rugai me. Angkat jarsan kita wali ada bapa tu ni betul. Ha bapa jarsan kita jin, jarsan kita jin ada bapa nanti rumah tu ha jarsan kita jin ada na bapa tu. Yo ni rugai sen ibu cik sen, ini rumah sen cik sen je ha ada bapa mu ada bapa masa ni berbada. Akasi? Eh. Thor. Anora. Thor. Him. Ada bawa kopos eh? Ada bawa kopos tadi sih. Angka, warna kamu isi rumah kerana murti berde di sini. Kalau begitu ada bawa kopos eh? Ada bawa pun kopos ni. Nih kerana mana? Nih kerana? Nih kerana yang. Ada bawa kopos eh? Aku mesti jiran. Lebih kerana lagi? Kau lagi kan? Kamu ni cik sam filler fati. Aci kalau untuk badi ni tidak hari itu untuk badi ni sih. Fit dia mi. Oh boleh semua kaya sih. Aku mau boleh sih. Oh boleh semua kaya sih. Kalau boleh boleh sih cik jiran ini dia mungkin tidak kerja sih. Ini wali tu cik suri lagi. Jadi kisah lepas tiga dar kisah lepas raga kita itu curah bulu kita macam tu,
كنا سوري ترى هون التيم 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 هون جارتي وبلي سكيا ولين جي سيره هون إيه باجيتا وبلي سكيا كارو كوهارن باكارم أنا سكيا أنا سيتما أتي إيدا جار سكان كي ولين بوتة من بول بول سي ولين بوتة من بول لا ولين بوتة ها وجي بول وجي بول تاني يا هاو أما نحن كرمن دواي ما جارتي كذي أسا دللو كرمن تلا تكمل دكان تلا مرا ها Apa mana jenis sini mencari isawan yang bukti sesi jenis sini? Indah kata. Sani betul. Terbesar ada terbawa di amti di via dunia rati. Dua batik kena rawan ni apa yang terbesar? Oh itu biza mana? Oh boleh ti dia. Ati jahat sakit ti kurkulai. Oh boleh sakit ya. Ansi ramu kurkulai. Jahat ti rati. Wan tak kandar. Karena ni aman. Burba kan lagi. Mana kafe ni? Ozo ambulan guna kafe ni. Akan ti edar kafe yang boleh. وسواس وينتي وديوانا ككليكي سغنا دبرسي اذا يورو فوجا وان كلي ويكي سغنا دبرسي كلي سنكي سبشان تجرا مشان كان كي سغنا دبرسي جارتي مو بوليسات تياتو من لي رفته ناولي انجيسو قبدا جتي كانتي نقا قبدي وفته كان نرابي تيتي نرابي تيتي اكس وفته كان نرابي تيتي بشان وي نتي جنتي جريتي إتيمة كايتيمة كون إيب جورا مالي أني أنا إيب جورا أدي أني إيب جو إتيمة إيب جورا ها جورا كاسيت إيب جو إتيمة إيب جو إتيمة إيب جو كاروبي تي كاني تي كام تي بار